Asyik lah. Lupa semalam nak upload ni. Okay, dia record. Alright. Okay, so kita tengok pada question number 4 Dia minta a force. Maknanya force number 4 lah. So we need to find a new force that will balance. Apa maksud balance? Balance maksudnya the total F is 0. Meaning right, left, up and down, dia akan tolak each other and the total forces yang you akan dapat adalah 0. Itu maksud balance. Okay, so apa yang first you kena buat? Okay, kita tengok kepada our free body diagram here. So this is our particle lah, particle A. So particle ni can be anything like a box, you ke, apa-apalah, any particle lah. So if you look at here, all your forces keluar daripada particle. So okay lah, tak ada masalah. Kalau dia into the particle, so you kena tarik dia keluar lah. You cannot dia buat dia masuk into particle, you kena bawa dia keluar. Arrow ni should be keluar, out from the particle. Okay, so kita dah settle dia punya lukisan pun okay. So teruslah buat table. So kita buat kita punya table. Okay, so this is question number 4. Saya tak lukis, saya terus buat table sebab dia punya step table, the free body diagram, table, solve equation. Okay, so kita ada forces. X, Y. So how many forces we have? We need to have 4 lah. F1, F2, F3, F4. Because F4 ni adalah unknown. The one that will balance lah. Since the word balance, so dia akan jadi 0, 0. Sebab the word balance here, so meaning here akan jadi 0, here akan jadi 0. Balance maknanya tak ada apa-apa lah, kosong-kosong. So dia seimbang, equilibrium. The word balance, equilibrium, itu adalah maksudnya seimbang lah. Equilibrium. Itu pun maksud seimbang. Okay, kita tengok F1. Okay, so dalam case ni we just use the axis lah, normal axis sebab ini bukan incline plane. Incline plane je baru you akan sengitkan dia. So kita buat yang ini positive Y, positive X, negative Y, negative X. Kenapa bila saya buat ni saya bulat? Sebab dia bukanlah magnitude atau direction ya, this is only the axis, imaginary u. So kalau you nak buat ni better buat bulat lah, buat bulat supaya you nampak dia dekat mana. Okay, tengok F1. F1 is here. Ia adalah boleh pergi ke positive Y and boleh pergi ke positive X. So both akan jadi positive. So F1 is 12. So kita akan letak 12 cos 55, 12 sin 55. The one that change is just cos and sin. Yang lain adalah sama lah. Okay. F2, tengok F2 pula. Okay, F2 is here. Dia boleh leraikan, dia boleh resolve into negative and also positive. So for negative here is belong to X component. So negative, so this one is positive. So first kali saya buat, saya tengok sign dulu. Sign dia punya positive or negative component lah. Okay, so here is 20. So this one is attached to X. So dia akan jadi cos lah. So we get 20 cos 30 degree. This one copy paste je, cuma tukar 20 sin 30. Yang ni saya dah tak tengok pada gambar daripada free body diagram. I just copy paste sebab dia mesti akan sama. The one that change is only sin and cos. The angle, the number value, magnitude here all akan sama lah. So you don't have to need to change. Just change sin and cos. F3, okay, look at my F3. F3 boleh pergi mana? So F3 can go to positive, negative X and negative Y. So dia dileraikan oleh two component lah sebab dia duduk in between. So both akan jadi negative. So the number they give you magnitude is 30 cos 45. Kenapa cikgu buat cos? Why I do cos? Because everything here attached to X. So because I want my angle is always attached to X, so that's why I get cos. So this one just copy paste, just tukar cos jadi sin. So 30 sin 45. Okay, F4. I don't have any for F4 here, so I don't know. So I just put F4X, F4Y. Tak tahu sign convention. I don't know the sign convention. So biar je. Nanti you akan dapatlah jawapan nanti. Okay. So you dah settle table, so kita akan solve lah the problem. So kita akan solve the problem by using component X first. So I buat component X dululah. So component X meaning I settle this.
kolom. Saya settlekan kolom ni dulu. So 12 cos 55 degree minus 20 cos 30 degree minus 30 cos 45 degree plus f for x equal 0. Biarkan dia dalam keadaan plus because nanti kita buat dia secara general plus. Kalau you dapat jawapan negatif, maksudnya dia duduk dekat negatif x lah. So just leave it with a positive. Jangan letak apa-apa dulu, biar je. Sebab we don't know, this is unknown. Okay, so if you look at the value here, everything have value except f for x. So we only have one unknown. So make it f for x stay. So kita biarkan je f for x stay. Yang lain bawa ke sana. So terus keluar calculator. Yang itu buat dekat ni lah. Buat dekat apa? Buat dekat dalam otak lah kan. Okay. So kita pergi sini. 12 cos 55 minus 20 cos 30 minus 30 cos 45. Okay. So saya dapat negatif. Okay, saya kira ni dulu lah. Saya dah kira ni, saya dapat negatif tapi saya akan bawa bring there. Saya akan bawa semua ni ke belah kanan. So I will get positive lah. So my answer is 31.65. 31.65 Newton. Why Newton? Because this is force. Okay. Ketap? Okay. Bagus, ceria bagi ni. Makan dah? Belum. Bolong. Ceria macam sebab apa? Jumaat. Okay, summation Fy. So kita settlekanlah pula Fy. Okay. So 12 sin 55 degree plus 20 sin 30 minus 30 sin 45 plus f for y equals to 0. So saya nak cari f for y lah. So just make it my f for y adalah sebagai subjek. So everything kita settlekan ni dulu. So kita settlekan tu dulu. So 12 sin 55 plus 20 sin 30 minus 30 sin 45. So 45, sorry, 45. So I will get the answer negative. So I bring it there, so you get 1.38. So I get F for Y 1.38 Newton. Okay, this is not the final answer. Ini adalah component. Soalan bukan minta component. Dia suruh cari magnitude and direction. So meaning, macam biasalah nampak je magnitude. Oh, dia nak cari F4. So you ada X, you ada Y. So buat apa ni magnitude? Inilah simbol magnitude. Fx squared plus submission Fx squared submission F for Y squared. So you ada dah nilai ni. Iaitu square root 31.65 squared plus 1.38 squared. So you akan dapat nilai F4. So square root 31.65 squared 65 squared plus 1.38 squared. So saya akan dapat 31.68. 31.68 Newton. Ini baru jawapan akhir sebab dia minta magnitude. So this is magnitude. Yang you cari tadi tu adalah resolve. Komponen yang you dah resolve lah. Okay, kawan baik magnitude adalah siapa? Direction. Shift tangent komponen Y bahagi komponen X. So you buat shift tangent komponen Y you adalah 1.38 divided by 31.65 modulus. So you akan dapat shift tangent 31.68. Oh, so okay, very good. 31.68. Okay. Divide by 31.68
So I will get the value is 2.49. 2.49. So this one is in degree lah, sebab this one is angle. We need to have the direction. So how we need to know the direction? If you look at your y and your x, both are on positive. So y positive meaning above. So x positive meaning in positive x-axis. So you just say here is above positive x-axis. So this is, Cikgu, yeah. 6.5 bukan 6.8. Dekat sini 68. Oh, 65 sini. Betul lah kan? 65. Ya. Yelah saya ambil yang ini kan. 65. So 2. Sama juga jawapan 2.4. Oh, 4.5 lah. Dia dah round off. 50. Sebab yang ini 49. So we only need 1 2 decimal place. So you kena bundarkan. So you dapat 2.50 lah. Yang masuk dekat sini adalah yang ini ya. Nilai ini. Nilai ini. Cikgu, Ya. saya dapat jawapan sama tapi saya buat yang chapter 1 punya itu jadual. Chapter 1 punya jadual. Saya tak ada F4, saya terus summation F. Summation ni jadi F4 lah. Boleh. And then cari magnitude. Tapi you dapat F4 tu positif ke negatif? Negatif kan? Positif lah. Positif. Negatif. You dapat negatif. Oh, okay. Tak boleh. Okay. Tenyaman guna, dia buat macam chapter 1. Dia tambah semua, dia dapatkan F4. Tak boleh because you akan dapat F4 nanti negatif. Kalau you dapat negatif, nanti tak akan dapat 0 rasanya. Tak boleh. So you kena buat yang ni. Tunjukkan ni 0 because this one is balance. Ini menunjukkan dia balance. Because kalau you buat yang ini 1 marks. Because this is concept. Ni, ini you tulis 0 ni 1 mark. Concept. Maksudnya you faham. Bila balance both component akan jadi 0. Okay, boleh tak? Yang lain ni diam je, tak tahulah apa dia orang buatnya. Boleh, madam. Dia kalau nak ni senang buat ni je. Suruh tulis kat depan. Okay, kita masuk kepada number 5. Number 5 ni ada jugalah dia tanya saya number 5. Macam mana nak buat? Okay. Siapa yang nak salin ke? Saya bagi masa sekejap untuk salin. Okay, saya masuk soalan number 5. A body mass M on inclined plane at angle theta with the horizontal of the body with horizontal. Maksud theta ni duduk dekat komponen X lah. Dekat horizontal yang ni lah ni, horizontal yang ni. The body move up. So the body move up with a constant velocity. So A0. When a force F acted upon it as shown in figure 4.8, what is the friction between the body and the inclined plane in terms of F, mg and theta? Okay, so the question asks you to find what is the friction. So they ask you frictional force lah, friction. So F, they ask you to find F. Okay, but they don't give you any number here. Tak ada satu pun nilai di sini. So they ask you to buat dalam bentuk in term F, mg and theta. So what the first thing we need to do is draw free body diagram. So this is inclined plane. So number 5, the first thing you need to do buat inclined plane.
So inclined plane you bentuk macam ni lah. This is surface. Kenapa cikgu tak buat straight line? Because if I put a straight line, it's showing that there is magnitude. So this one is not a magnitude. This one is our imaginary lah. Kita punya imaginary surface. So what dot? This is dot is represent your object. Okay, so what do I have? With normal. So make sure it's normal is perpendicular to the plane ya. Dia perpendicular to the plane. Jangan buat sengit sangat. Buat dia mesti perpendicular. Okay, so what do I have? Friction. Sebab velocity dia moving here. So velocity tak kat sini tau. Because velocity dia adalah bukan forces. So friction I akan jadi ke bawah lah. So my friction is going down. So saya keluarkan 5 jari. So saya ada weight, normal, friction. Apa yang tak ada? External force dengan tension. Ada ke tak ada external force? Cuba tengok balik. Ada F ni. F ni adalah simbol kepada apa? External force. So we have external force. So where is my external force? Dia nak into the object. So dia tak boleh. We cannot have forces into the object. Kena So, keluarkan. yes, kita kena keluarkan. So saya kena tarik dia secara straight. So straight. So this is my external force. Sebab kalau you tengok dia duduk dalam keadaan horizontal. So saya letak dia dalam keadaan horizontal. Madam, Yes. kenapa ada friction? Sebab ni dia kata tadi dia suruh cari friction. Oh, okay. Ha. Tak perasan. Dia suruh cari friction. Walaupun dia tak ada mention the word rough surface, but since they say they ask you to find friction, meaning we know lah this is rough surface lah. Okay, so we have F here. Okay, why do we don't have tension? Because tak ada tali lah. Mana ada gambar tali? Tali gambar dia macam mana? Saya cakap bila dia zero, dia tak ada apa-apa. Macam ingat tak semalam you buat? Yang ni, macam ni. Gambar ni tak ada apa-apa. Dia tak mention any forces. So this is tension. So tension selalunya without label. Dia ada gambar straight, gambar tali tapi tak label. Macam gambar ni, ni gambar macam ni. Gambar tali, itu adalah tension. So kalau ada gambar F macam ni, ini bukan tali Awak jangan cakap cikgu. Dia ada dua cikgu, ada force, ada tension. Bukan, dia adalah force, external force yang tengah apply. Tension selalunya dia tali tapi tak ada any label. So itulah tension. So this one we don't have tension lah. So we only have 4 type of forces sahaja. Okay, so we need to look at the angle. Okay, so my angle is here, theta. Okay, since they ask you to use this theta, so saya kena follow lah theta ni. Saya tak boleh lah buat 90 degree minus theta. Saya kena follow theta ni. So theta ni akan duduk kat komponen Y. So saya kena label lah komponen Y dulu. Okay, so my axis, dia punya pergerakan adalah ke sini. Pergerakan velocity dia adalah incline. So dia ke atas tu. So the one that same dengan V akan jadi positive X. Siapa yang sama dengan dia akan jadi positive X. Opposite dengan dia negative X. Opposite dengan dia negative X. So perpendicular, nampak tak? Perpendicular is positive Y. Opposite, so saya tambah satu lagi titik, negative Y. So my axis bentuk dia macam ni lah. Y, X. Perpendicular, negative Y, negative X. So maksudnya saya rotate saya punya axis. So kita akan buat sengit lah axis kita. Okay, angle here attached to ni. Kita kena buat dia attached to Y. Kenapa kena buat attached to Y? Because they mention theta here. Kalau you nak buat attached to ni boleh, tapi you kena buatlah 90 tolak theta. Saya rasa dia akan terima. Dia bukan memang akan terima, boleh juga. Tapi kita cuba try dulu buat guna sin. Sin. So yang ni dia akan ubahlah dia punya table. So dah settle you punya free body diagram. So kita akan buat table. So we move on to the table lah. So my table, this is my table, forces X, Y. So how many force I have? I have N, F, W friction. Ada 4. Okay. Siapa equals to MA? Kalau dalam kes ni X equals to MA, 0. Tetapi dia ada perkataan apa? Constant velocity. Apa you faham perkataan constant velocity?
A sama kosong. dengan kosong. Bagus. So A akan sama dengan kosong. So 0. So tak adalah 0 lah. Both akan jadi 0 lah. So ini adalah sebenarnya Newton first law. So you tengah buat Newton first law. 0 je Newton first law. MA second law. Third law yang mana? Third law yang FAB sama dengan FBA. Ingat, you tolak wall. You tolak wall, wall pun tolak you sebenarnya. That's why wall tak moving lah. Okay, kita tengok kepada N. So my N duduk dekat paksi Y. So 0, positive N. My F, okay, tengok F ni. Dia boleh pergi rumah positive X, pergi rumah negative Y. So dia boleh resolve into two component. Because dia duduk between. So dia nak boleh pergi rumah dia ni nak pergi rumah orang ni boleh. So dia positive, negative. Tengok, bila saya buat dulu sign dulu. Saya tak masukkan nilai dulu. Saya buat 1, okay, ni dah settle baru saya masukkan nilai. So do we have F? No, we don't have any value tau. Ingat tadi, tak adalah satu value pun dia bagi. So we put F, cost, tak tahu kan. So apa yang you kena buat, you kena tengok nilai balik. Okay, so since your F ni straight, you tengok balik gambar rajah you ni. Ini, okay balik. Since your F adalah straight dan weight adalah sentiasa ke bawah, so this one is 90 degree lah. So this one is 90 degree. So theta yang ini kita buat dia alpha lah. So iaitu 90 degree minus theta alpha. So this one 90 degree. So this one jadi theta balik lah. Faham tak? Okay, saya ulang balik Kalau awak tengok, pos awak dia straight. Weight sentiasa ke bawah. Weight tak sengit dia. Yang sengit N. Weight tak pernah sengit. Weight sentiasa going down. Dia straight line. Okay, so kalau you tengok FU dengan weight adalah perpendicular. So this one is perpendicular. So you have theta. Theta here. Kenapa theta here? Sebab selalunya kalau sini 30, you tak akan ambil nilai 30. You akan ambil nilai yang lain kan, 90 tolak ni. So yang sebelah sini adalah 90 tolak theta. So kita label dia alpha. Tapi dalam awak punya ni tak ada alpha. So that's why saya tak boleh letak alpha nanti. Okay, so yang ini 90, so dapatlah balik alpha. So yang ini 90, so dapat balik theta. So dari sini apa yang kita boleh buat? So theta here is attached to X. So kita boleh letaklah cos theta. Copy balik, just tukar cos jadi sin theta. Okay, weight. Tengok pula weight. Weight ni, weight. Boleh pergi rumah negatif, boleh pergi rumah negatif. X and negative, Y. So both negative, negative. Tak ada juga value, so weight. Okay, dalam case ni selalunya kita buat cos. Kan, selalunya X ni kita buat cos, yang ni kita buat sin. But now your theta, kita because the word, they ask you dalam put term of theta. Dia ada dua pilihan you nak letak. Kalau saya akan letak ini tukarlah sin theta. Yang ini akan jadi terbaliklah cos theta. Kenapa jadi terbalik? Because your theta here attached to Y. So kalau you nak buat ni boleh, ataupun satu lagi you boleh letak negative W cos 90 minus theta. Boleh juga. Alpha tak boleh because kita punya answer tak adalah in term alpha. Kalau nak buat macam ni pun dia akan terima. Tapi kita buat macam ni lah sebab sin theta senang lagi lah. Dan 90 degree nanti kena kembang-kembang lagi, banyak kerja sebenarnya. Kalau you buat sin tu you kena kembang nanti. So biarlah macam ni. Just tukarlah sebab dia attach to Y. So Y yang akan jadi cos. Siapa yang dia attach, dia akan jadi cos. Siapa yang dia tak attach akan jadi sin. Okay, friction. My friction is always oppose the motion. So negative friction 0. Okay, so they ask you to find friction. Dia suruh cari friction. So friction duduk kat rumah siapa? Rumah X. So kita tak akan pakai tau rumah Y. Kita tak akan pakai rumah Y. Kita pakai rumah X je nanti. Okay, submission Fx sama dengan F cos theta minus W sin theta minus friction equals to 0. I want to make my friction as subject. So bawa dia ke sana. So friction yang ni kekalkan F cos theta minus weight sama dengan mg. Kenapa cikgu kena tukar jadi mg? Because they ask you dalam terms, dalam term
Dia suruh buat dalam term F ada, mg ada theta. So that's why kita punya final answer bentuk macam ni. Sebab kita kena letak dia dalam F, mg and theta only. Okay. Tak? Madam, Ya. kenapa yang W tu tak guna negatif W cos 90 minus theta? Okey, kenapa tak guna cos? Okey, cuba tengok balik ni. Okey, saya zoom. Okey, cuba tengok theta madam ni. Kat mana theta ni? Theta ni attach dekat Y. So bila dia attach dekat Y, yang akan jadi cos adalah Y. Kalau theta tu attach dekat X, yang akan jadi cos adalah X. So dalam kes awak ni, kalau you nak buat cos boleh. Tapi you tak boleh letak theta, you kena letak 90 degree minus theta. Apa yang nanya tadi? Faham tak? Selama ni, theta kita kan saya tetapkan kan, theta mesti nak duduk kat mana? Sebelah siapa? X. Theta mesti duduk sebelah X. Kali ni awak punya theta tak duduk sebelah X. Macam mana cikgu tahu tak duduk sebelah X? Sebab kita selalu buat, okey ini adalah theta. Okey, weight ke bawah. Okey, so ni 90 degree. Ini force awak lah kat sini. Okey. Kita punya normal sini kan. Okey, so kita selalu ambil angle ni 30 darjah sini, theta sini, ni 90 darjah. Nampak kalau macam tu. Buat colour merah. Ni saya tarik macam ni, ini ke bawah. Okey, theta dekat sini. Ni tarik ke bawah. So 3 theta dekat sini. Ni saya tarik ke bawah. Ni weight. Ni 90 darjah. So selalunya theta kita duduk sini ni, kat sini. Sekarang ni theta awak, ni theta kena simbol dia dekat sini. So ini saya tak boleh lah letak theta, saya kena letak alpha. Faham tak? Ini tadi saya tadi tu. Betul tak? Macam ni awak tengok ni, D30. Awak tak akan ambil 30. Sebab apa 30 ni duduk dekat paksi Y. Awak akan ambil 60. Tapi masalahnya sekarang soalan awak dia tak nak 60. Dia nak 30 juga. Dia nak 30 juga. So that's why saya kena guna 30. So bila saya nak guna 30 ni attach dekat paksi Y untuk W. Untuk W dia attach dekat paksi Y. So paksi Y yang akan jadi cos. Paksi X yang akan jadi sin. Angle dia akan jadi cos kalau siapa yang attach dekat dia. Macam kes F tak ada masalah. Kenapa? Sebab theta ni attach dekat X. So bila dia attach dekat X, so F cos theta dia ikut follow rule yang biasa lah. Tapi dalam untuk kes weight, your theta is not attached to X. The one that attached to X is alpha. Saya tak boleh buat alpha. Kalau saya nak buat ni, saya kena letak cos alpha, sin alpha. Jawapan saya akan ada alpha. Saya tak boleh biar my final answer in alpha because the question tak ada mention alpha. Dia nak theta sahaja. Faham tak? Faham Madam, faham. So, kalau awak tak nak, cikgu saya tak nak lah macam ni. Saya dah biasa dah guna cos. Okey, boleh. Awak tukar ni jadi cos 90 degree minus theta.
sin 90 degree minus theta. Di mana tak adalah, kita jarang buat macam ni. Okey, tak apa, boleh je buat macam ni. So kita akan jadi, sini akan jadi cos 90 degree minus theta. So awak kena biar dalam bentuk 90 degree je lah. mg cos 90 degree minus theta. Jangan pecahkan. Awak tak boleh pecahkan dia ni cos darab ni, dia bukan main pecah macam tu Dia adalah trigonometri. Ingat tak trigonometri ADMAT? Kalau masuk ADMAT dia pening lah. Kalau cos 2 theta bukanlah cos theta tambah cos theta Bukan. Trigonometri dia punya formula dia macam-macam tu. Yang sin 2 theta saya pun tak hafal tu. Kena tengok dia punya formula tu. So biar je macam ni. Kalau awak nak buat juga, cikgu saya nak cos juga. Boleh. Dia akan bagi je markah. Sebab dia tengok you live dengan theta. Jangan letak alpha. Letak alpha je salah. Nak macam ni juga. Boleh tak? Boleh, madam. Boleh, madam. Boleh. Boleh. Okey. Jangan kembangkan sebab yang ini trigonometri ni, yang ini tak ada, yang ni awak tak ada, tak pakai. Tak pakai trigonometri. Okey, kita masuk soalan number 6. 2 kg, so mass, dia bagi 2 kg mass. Placed on a rough, so ada friction lah. Incline 30, so theta. With horizontal and shown in figure 4.9. When it relief from rest, nampak rest je U kosong. Accelerate, so ini acceleration saya lah. Calculate the frictional force. Bila nampak force, frictional force F. Jangan confuse dengan coefficient Kalau coefficient dia tak ada perkataan force, itu mu. Mu ni nama dia coefficient. Friction. So kalau nak, ramai yang confuse antara mu dengan F. Nak beza mu dengan F, tengok perkataan force. Ada force, F. Kalau tak ada force, mu. Itu maksud dia. Okey. So bila dalam fizik, bila nak buat soalan mula-mula, tolong keluarkan information. Ni macam saya buat ni. Kalau dekat ni saya suruh diorang highlight apa information yang ada. Tak perlu tulis kat tepi. Buat yang ni, conteng atas kertas tu je lah. Exam kertas lah kan. So you conteng dekat situ. Sebab apa? Tulis bazir masa. Exam 2 jam je. So conteng kat atas tu. Okay, so dari sini they ask you to find frictional force. Ini yang kita nak cari. So nombor 6 saya nak cari frictional force. Tulis apa yang you nak cari. So the first thing yang you need to kena buat adalah buat free body diagram. So chapter ni pertama sekali memang wajib free body diagram. So saya akan buatlah free body diagram. So incline plane, titik, ada weight. Weight sentiasa ke bawah tau, jangan buat sengit-sengit. Dia straight je ke bawah. Normal, normal baru sengit sebab dia 90 degree. Ada apa lagi? Okay, so ada friction sebab mesti nak friction. Dia nak ke mana? Tak ada lukisan. Dia kata dia release from rest. So when dia release from rest, dia akan ke mana you rasa? Mestilah ke bawah, takkanlah pergi naik atas. Kalau naik atas, senangnya hidup kita. Letak je objek kat mana-mana terus naik atas. Kalau naik atas kita pun lari dulu, ada hantu tolak dia. Mana boleh, dia mesti influence of gravity lah. So my motion akan ke bawah, so friction akan ke atas. Okay, lagi dia ada, so A saya ke atas lah kan. Accelerate. Dia jatuh ke bawah from rest dan dia jatuh bawah lah, so A. A ke bawah. Okay, lagi apa lagi ada? Dia tak ada cakap kan move outward, tak ada kan? Okay, so tak ada. Kita check lah guna 5 jari, normal, friction, weight. Apa yang tak ada? Tension dengan external force. Sebab gambar rajah tak ada tali dan tak ada orang tolak atau kenakan daya kat atas dia. So we don't have external force. So this is the only free body diagram we have. Sudut. Yes, sudut, very good. 30 degree, yang ini kita boleh letak 60 degree. Sebab yang ni dia ada bagi nilai. So this one dia bagi nilai, so kita boleh follow lah nilai yang dia bagi tu. Ni number C. Okay.
Lah, okay, dah settle ni, kita buat label axis. So because my motion is going down, dia ke bawah. So, saya dah tulis sini. Dia ke bawah, so ini akan jadi positive X lah. Sebab dia mesti same direction. So opposite dengan dia, friction memang sentiasa negatif lah. So yang ini positive Y, yang ini akan jadi negative Y. Okay, settle label axis. So ini information yang kita ada. So kita buat table. So saya buat table. Forces. X, Y. So how many forces? N, friction, weight, that's all. And then ada MA, tak ada zero sini MA zero. Sebab apa? We have acceleration. So actually this one is Newton's second law. So ini adalah Newton's second law. Okay, so saya masukkanlah nilai yang saya ada. So N, 0, positive N. Friction, negative F, 0. Okay, tengok weight. Weight ni duduk dua tengah-tengah. So dia pergi rumah positive X, dia boleh pergi rumah negative Y. So positive, negative. Dia ada dua jalan lah dia nak boleh pergi. So ini akan jadi W cos 60, W sin 60. Okay, settlekan. Submission Fx sama dengan negative friction plus W cos 60 equals to MA. Sorry. So friction I want to find, so saya bawa dia ke sana. So friction sama dengan W cos 60 minus MA. Sebab ini bawa ke sana, ini bawa ke sini lah. So dia jadi negatif. So weight sama dengan mg cos 60 minus MA. Okey, apa yang saya ada? Ada tak saya ada mass? Dia bagi tak mass? Ada 2. So saya ada 2. G 9.81 tak ada negatif. Chapter 2 je ada negatif. Ni tak ada negatif. Okey. So lepas tu kenapa tak ada negatif? Sebab you dah resolve awal-awal dekat Y component ni. So cos 60 minus 2A. Berapa A dia? 4 kan? A dia 4. So saya boleh dapatlah nilai friction. So 2 times 9.81 cos 60 minus 8 lah. So I will get my answer 1.81. Force Newton. Frictional force sejenis force. So unit dia adalah Newton. Okay, so inilah jawapan kita. Okay, boleh tak? Boleh? Sekejap. Boleh. Okey, kita pergi kepada number 7. Okay, yang ini dia gabung lah. So ada dua. Kita ada object A and object B. So if we have two objects, so we need to draw two free body diagram. So kalau you ada 3, you kena lukis 3. Setiap one object is one free body diagram is only refer to one. Dia nak bercantum boleh kalau case dia adalah melekat. Okay, contohnya cikgu saya ada A, B. Boleh tak saya nak buat dia one free body diagram?
Boleh kalau dia minta benda yang macam acceleration, ada keluar pasir rasanya. Ke bawah tu rasanya. So you boleh jadikan dia satu C lah, katakanlah you jadikan dia satu. So maknanya hanya ada normal, weight ataupun dia ditolak lah external force. So ada external force. So boleh. Kalau you nak gabung dengan syarat dia melekat lah. Jadikan dia satu sistem. Tapi kalau dia tak melekat macam ni, tak melekat tak boleh lah, tak bergabung. Contohnya lagi ada pernah rasanya dia atas pula. Macam ni. Ada A, B, C. So jadikan dia satu sistem lah, kita buat D. Maknanya kita gabungkan dia jadi satu sistem. Boleh? Kalau soalan tu tanya acceleration lah, maknanya sebab dia kan bergerak sekali dia bergerak. Ni sistem ni dia bergerak sekali. Kalau orang A bergerak, B pun mesti bergerak lah sebab dia melekat. C pun kena bergerak jugalah sebab dia pun melekat. Boleh. Itu kita panggil dia one system. Sama juga dengan kes ni, sebenarnya ini adalah one system, cuma yang ini dia tidak melekat. Di mana velocity dia adalah sama atau acceleration dia adalah sama. Kalau dia ni experience acceleration 10, dia ni pun actually 10 because they are moving together. So this one kita panggil dia sistem, satu sistem. Cuma dia tidak melekat, so tak boleh buat one free body diagram lah. Kalau yang tadi dia sistem tapi melekat, stick together. So dia boleh dianggap satu objek sahaja. Okay, so question number 7. If you look at question number 7, kita buat kali lain. Okay. 4 kg. So mass ni 4 kg lah dia bagi at a rough. So ada perkataan rough. So we have friction here. 30-degree inclined plane connected freely hanging 1 kg. So dia bagilah 1 kg block B with massless cable passing over frictionless pulley. Kenapa dia kena mention the word massless cable? So kita anggap mass untuk kabel tu zero lah. So kalau ada mass sebenarnya dia akan jadi kes lain lah. And frictionless pulley meaning tak ada friction dekat pulley. But in real life dia ada friction. Itu nanti chapter 8 lah. You akan belajar chapter 8. Okay, when the object is released from rest, nampak je rest U0. Maknanya dia without any force lah, without any force, tak ada velocity because tak ada force. U0. Object is slide down with the inclined plane with the frictional force. So ada frictional force 6 Newton. Calculate the acceleration of the object. So they ask you to find A. So dia kata objects, maksudnya A for both adalah sama-sama. Sebab saya kata tadi dia satu sistem. So dia adalah sama lah. So you just cari satu, you akan dapat dua lah. Okay, first thing yang you need to buat bila nampak soalan macam ni, buat free body diagram. So I have two free body diagram. So saya buat untuk objek A, inclined plane, dotted. So dot tu adalah dia punya objek. So saya ada weight, saya ada normal, saya ada apa lagi? Tension. Tu tali tu, tension. Saya ada friction. Macam mana cikgu tahu friction saya ke sini? Because if you look at the diagram here, VU going down. So my velocity here. This is my V. Velocity saya ke sini. Ke arah bawah lah. So velocity dia bergerak ke sini. Velocity dia bergerak bawah. Okay. Angle 30 degree, tak suka, kita akan guna 60. Nampak je angle dekat bucu ni, kita akan guna. Nampak je angle dekat bucu, kita akan guna yang satu lagi. Okay, so here is your positive value, mesti kat sini lah sebab moving dia. So this is positive X, opposite negative X, perpendicular positive Y, opposite negative Y. So ini adalah my axis lah. So my axis dia sengit lah. Sebab apa? Kita nak buatkan senang. Kalau you tak buat sengit, banyak you kena resolve nanti. Kalau you perasan, kalau you buat tak sengit, okay, katakanlah you nak buat juga ini Y, ini X. Boleh. You kena resolve N, you kena resolve friction, weight je yang you tak resolve. Yang lain ada 3 you kena resolve. Sebab you tengok normal you duduk sini. Weight you duduk straight, okay, no problem. Friction you duduk sini. Tension you duduk sini. Kena resolve, kena resolve, kena resolve. Too many things to kena resolve. Kalau you buat sengit, you only need to resolve weight sahaja because the weight yang duduk between X and Y. Yang lain semua duduk atas axis. So that's why kita sengitkan our axis.
Kalau you tak resolve boleh, but then you need, kalau you tak nak sengitkan you punya exist kan, but you need to resolve lah. 3 banyak. Lagi banyak you kena resolve, takut you salah lah, because angle you kena cari satu-satu. Okay, so that's why kita sengitkan dia. Sengitkan dia ikut Y. Kenapa ikut Y? Ikut Y pula, ikut V, because we want to follow the direction of motion. So anything that same direction with the motion is positive. So kebanyakannya you tampak ni X, nanti kita tengok Y. Ini positive Y nanti. Okay, settle free body diagram. So kita buat table. So saya buat table. Saya buat kat bawah dia lah. So saya buat table. Here, this is my table. Forces. X, Y. How many forces we have? We have, kita tak check tadi. Normal ada, tension ada, weight ada, force ada. Ada satu tak ada. Siapa yang tak ada? External force. Kenapa tak ada external force? Sebab tak ada siapa tolak dia. Okay. Okay tak? Okay. Okay. So forces saya ada and friction, tension, weight. So saya ada 4 je tadi Okay, submission F. Ini bukan 0 sebab bergerak dekat pasti X. So MA here lah. So N 0, positive N. Friction, negative F 0. Tension duduk dekat positive 0. Okay, weight. Tengok ni. Weight ni duduk dekat positive, negative. So W cos 60, W sin 60. So ini. Okay, so kalau you tengok ni, saya boleh tak saya nak selesaikan? Saya tak boleh selesaikan sebab saya ada unknown tension lah. Okay, so saya biar dulu ni, saya buat terus free body diagram kedua. So saya buat free body diagram kedua. So this is my B. Saya buat titik. Ni, titik. So saya ada tension and weight only dan dia moving downward. Okay, so kalau you tengok ni, kenapa tak ada friction? Dia tak ada contact. Kenapa tak ada normal? Dia tak ada contact. Kenapa tak ada external force? Sebab there no one push or pull dia. So cukup tak? 1, 2, 3, 4, 5. Yes. Kita ask. Kita kena kita macam buat kat diri sendiri. Kenapa ni tak ada? Kenapa ni tak ada? Kenapa ni tak ada? So setiap kali nak buat free body diagram keluar 5 jari tu cakap kenapa ni tak ada? Kenapa ni tak ada? Kenapa tak ada? Sebab kalau you salah free body diagram, semua ni akan salah. Kalau salah dah tahu dah salah free body diagram, baik tak payah buat ni. Buang masa je buat tulis-tulis ni. Tak kau tak dapat markah. So that's why free body diagram please guna 5 jari ni check balik. Apa tak ada? Apa tak ada? Kenapa dia tak ada? Kenapa dia tak ada? Macam saya cakap tadi. Friction. Kenapa friction tak ada? Sebab dia tak ada contact. Kenapa normal tak ada? Dia tak ada contact. Kenapa external force tak ada? Sebab dia tak ada pull or push. Tak ada siapa-siapa menolak dia. So dia hanya ada 2 je lah. Okay, dan weight pula. Dia punya motion is going down. So this one akan jadi positive Y. So this one akan jadi negative Y. So awak nampak selalu awak buat ke bawah negatif. Ke atas positif. But now it's different lah. Yeah. So saya tengok dulu. Apa hujan pun ni. Okay. So kita pergi kepada table. Okay, masuk table. Merah pula. Okay, buatlah warna biru. Forces. X, Y. Ni sangat senang sebab you hanya ada T dengan W kosong. Kosong sebab tak ada. So yang ini negative T, positive W. So submission F saya ni duduk kat mana? Total F saya tak duduklah dekat X. Cuba you tengok. Dia duduk dekat paksi Y saja. Semua ni dekat paksi Y. So 0 ME. So inilah saya punya table. Dia ada cakap A tak?
Ada cakap perkataan constant tak? Tak ada. Oh, dia suruh cari A. So ada acceleration lah. So kita nak cari A ni. Kita nak cari A. Okay, so is this A and this A are same value? Yes, dia sama value. Kenapa dia sama value? Because this is a system. Ini sistem. Dia bergerak bersama-sama. Sistem. Contohnya awak bawa kereta, belakang tu awak letak apa tu? Awak letak satu kereta pula, naik basikal lah senang. Naik basikal, belakang tu awak letak box yang ada roda. So pergerakan acceleration yang you alami, you bawa motor ke, you bawa kereta ke, you bawa basikal ke, adalah sama dia punya acceleration because you are one system. Okay, so apa yang kita nak kena buat? Kita kena settlekan lah, solve the problem. Okay, so saya kecil-kecilkan. Okay, so saya kena settlekan lah ni. So saya buat dulu komponen X. Ni banyak ni. Fx sama dengan negative friction tambah tension tambah W cos 60 sama dengan MA. Friction, ada tak dia bagi friction? Ada 6. Tension tak tahu. Tambah M, ada tak mass untuk A? Ada 4. 9.81. Tak ada letak negatif ya. Jangan letak negatif. So saya tak letak negatif. Setiap kali saya highlight tu supaya saya nak tahu dia saya tak letak negatif. Cos 60 sama dengan 4A unknown. If you look at here, you have two unknown, T and A. So you tak boleh buat apa-apa, leave it as first equation. Because when we to have more than one unknown, tak boleh kena buat simultaneous lah. Maksudnya you kena ada another equation. Okay, so kita buat untuk komponen Y pula. So N tolak W sin 60 equals to 0. So saya akan dapat N. So N equals to mg sin 60 lah sebab ke sana positif. So mass saya 9.81 sin 60. So actually yang N awak dapat ni tak dapat, tak ada guna pun sebab dia tak suruh cari N pun. Tak apalah, kita dah terbuat, kita cari je lah. So darab sin 60. So I will get my answer 33.98. 33.98 Newton. So saya dah settle untuk Y component lah. So ni dah. Okay, maknanya Y dah settle. X tak settle. Okay, so saya dah habis tu. Maknanya saya kena cari juga satu lagi equation untuk selesaikan yang ni. Ni, dia kena ada kawan dia. Sebab we have two unknown. Ada dua unknown, kena ada satu lagi equation. So saya settlekan, saya tengoklah sebelah ni lah B pula. Okay, for B, I have submission Fy only lah. Tak perlu buat X. Why? Because 0, everything is 0. So negative T, W equals to MA. So negative T tak ada. Negative T tak ada. Weight adalah mg equals to MA. So I can make a T as subject. So T bawa ke sana. So sama dengan negatif mg minus MA. Ni bawa ke sana, ni bawa ke sini, negatif lah kan. So T, mass. Berapa mass dia bagi? 1 1 ke 2? 1. So 1 kilo. So 9.81 minus 1A. So maknanya saya dapat T sama dengan negatif 9.81 minus A. So this is my second equation. Dan saya tak letak negatif. Kenapa tak letak negatif? Sebab dekat ni kita dah negatifkan dia dekat weight tu. Kita dah resolve dia dekat sini. So dia tidak boleh letak negatif Okay, so 2 dengan 1. So you ada 2 dengan 1. So you apa you kena buat? You substitute lah. So you sub 2 into 1. So you substitute 2 into 1. So negative 6 plus negative 9.81 minus A plus 4. Panjang lah pula ni, panjang. Sebab saya tak nak kira daripada awal. 9.81 cos 60 equals to 4A. Okay. So yang ini boleh kembangkan. So ni kembangkan negatif-negatif tak ada masalah. So negatif ni bawa ke sana lah sebab kita nak kumpulkan A. So negative 6 minus 9.81 plus 4 9.81 cos 60 equals to 4A plus A. Sebab negatif jadi positif. Okay, so yang ini akan jadi 5A lah. Yang ini tekan calculator. Tak payah tulis lagi lah. So negative 6
minus 9.81 plus 4. So buat bracket. 4 times 9.81 cos 60. Tutup. Cikgu, Ya. dekat submission FY tu, yang first kali tu, kenapa cikgu buat negative T tolak W? Negative T tambah W. Sebab velocity saya ke mana? Pergerakan dia ke mana? Oh. Cuba tengok pergerakan dia ke mana? Tengok gambar rajah balik. Pergerakan dia ke mana? Tapi kat Bawah. jadual tu negative T tambah W. Saya buka jadual. Dekat jadual ni, negative T tambah W. Yang Negatif dekat tu. equation tu negative T tolak W. Tak Oh. faham. Cikgu buat salah ke saya salah? Ya, saya salah. Betul-betul. Negatif T tambah W. So tambah. Ya, betul. So sini akan jadi ni ke sana. So ni tolaklah mg tolak ma. Okay, ni ke sana, ni pergi sini. So mg positif lah. So ni positif. So yang ni tolak. Okay, bagus. Faham dah lah tu. Okay. So lepas tu yang ini saya akan buat 9.81 ni positif lah. 9.81 tolak A, so ini positif. Okay, bagus, dia dah perasan. Okay. So yang ini negatif T tambah W. So negatif T tambah W. So negatif T ni bawa yang ni. Negatif T tambah mg sama dengan ma. So negatif T ni saya bawa ke sana. So MA ni kena pergi sini lah. So dia jadi negatif lah. So that's why dia jadi negatif. So tolak lah. So dapatlah equation ni. Ini equation yang kedua. Okay, so 9.81 tolak A masuk dalam ni. So kembangkan negatif pergi sana jadi positif dapat 5A. So keluarkan kalkulator balik. So saya salah dekat sini lah. Negatif A tambah. Saya dah harap pula tambah. So ni padam. Okay. So negatif A tambah 9.81 darab 4 times 9.81 cos itulah cos berapa? Cos 60. So I will get the answer this one. So divide by 5. So my answer is 4.69. Tak naklah tulis terus je tulis A sama dengan 4.69. MS negatif 2. Betul tak jawapan dia? Saya tak tahu dia jawapan ni. Saya tak hafal jawapan. Kita tengok jawapan bawah ni. Betul. Saya tak hafal jawapan. Saya bukan komputer nak hafal jawapan. Okay. Okay, boleh tak? Cikgu, Ya. objek B dia punya acceleration arah ke mana? Objek B, acceleration dia. Ke bawah ni dia tulis ni. Dia tengok ni gambar rajah ni. Okay, saya zoom. View, zoom ni. Ke bawah ni. Oh, okay. Dia gerak macam ni. Yang lain tu okey tak? Orang sama je yang tanya. Yang lain tu okey tak? Tak tahu saya okey ke tak okey. Okey, madam. Okay.
Okay, ada apa-apa lagi nak tanya? Siapa yang kat sini pakai iPad? Bisa saya pakai iPad tak? Saya madam. Masa kelas, kalau macam saya pakai kelas point tu, boleh ke awak guna iPad tu? Oh tak try lagi. Oh, sama ni awak pakai apa? iPhone? Tak laptop. Oh, pakai laptop. Kalau siapa pakai iPhone, kalau masa saya guna kelas point tu, boleh tak pakai guna iPhone? Ke dia hang? Maksud madam, Kan masa saya pakai yang saya suruh scan QR code tu kan, boleh tak pakai? Boleh guna lah. kena buka Boleh, dalam madam. dua app berbeza lah kan? Ha? Kena buka dalam dua apps berbeza lah kan? Kena buka dalam maksudnya sekarang ni awak belajar guna apa? Laptop. Okay, lepas tu bila saya tunjuk skrin yang class point tu, awak kena guna handphone ke ataupun awak guna laptop juga ke apa? Guna laptop juga. Guna laptop. Buka browser berbeza lah, kat tab Oh, berbeza. buka browser berbeza je lah. Siapa ada guna iPhone? Ada, boleh madam. Boleh juga? Boleh. Okay, so kita masuk soalan number 8. Okay, nombor 8 saya ada buat kat YouTube. So, tengoklah sendiri dekat YouTube tu sebab nombor 8 ni, saya tak habis lagi soalan ni, dia minta tension. Tak settle lagi. Nombor B. So, kita nak cari tension. Okay. So, kita nak cari tension. So, kita guna balik nilai yang kita ada tadi. Okay, ni kita dapat ni kan. Okay, so kita guna sub nombor 2 lah sebab ini lagi senang kalau you guna ni banyak sangat nilai dia. So, ni number A. Number A. Number B. Sub A into 2. So, masukkan dia dalam equation 2. So, T sama dengan 9.81 minus 4.96. So, saya akan dapat 9.81 minus 4.69. 5.12 Newton. Sebab apa Newton? Sebab dia sejenis forces. So inilah jawapan dia. Okay, dah settle yang itu. Kita masuk kepada number 8. Okay, number 8 ni saya dah ada bagi dekat YouTube tu. Siapa yang dah tengok ke tak tengok lagi? Dah tengok ke belum? Dah. Dah. Faham ke tak faham? Faham. Belum. Siapa tak tengok tu tengoklah. Sebab apa? Dia sama je
Cuma dia sama, you kena buat tu free body diagram, benda yang sama. Cuma dia ada nombor B ni lah. Nombor B ni adalah chapter 2. Sebab dia minta time. Kalau you tengok mana dalam chapter ni kita belajar time. So apa yang you kena buat, you kena guna formula sebab dia minta add B block B. So 1 meter ni adalah jarak dia naik atas 1 meter. So ini adalah SY. SY you akan jadi positif sebab dia going up. So you guna formula SY equals to UYT plus half AYT squared. You akan guna sutat lah. So 1 sama dengan UY you 0. Kenapa UY 0? Sebab dia start from rest. Dia tarik ni external force tarik. So dia tarik dalam keadaan ni rest, bukan dia bergerak. So that's why UY saya 0. Okay, lepas tu half. Okay, ini bukan negative 9.81 lah. Sebab dia ditarik, so dia ada acceleration. So you akan guna acceleration yang you dapat dekat A nanti. Yang ini biasa, yang ini macam tadi je. So you dapat acceleration dekat A tu T squared. T squared lah yang awak nak cari. So nanti awak akan dapat lah yang A ni dah masuk yang ni. So you akan dapat nilai T nanti. So ini saya dah buat video, so saya harap you tengok lah ya. Okay. So saya nak masuk kepada Newton third law. Nombor 9 dengan nombor 10. Okay. Two block A and B, mass dia 10 kg and 30 kg are side by side. So meaning they stick together lah. Ini pun nampak gambar raja dia melekat. In contact. So the word in contact lagi. They are pushed along a smooth floor. So tak ada friction. Under the action of constant force. So dia ada constant force 200 Newton apply as shown in figure 4.12. Determine the acceleration of the block. So dia suruh cari A di mana dia bergerak lah because we have push kan. Ini external force. Okay, so apa yang saya nak buat? Macam saya cakap tadi, kita anggap dia satu sistem. So saya boleh buat ni satu free body diagram sajalah. So ada dua cara lah, you nak pecah boleh. Orang yang bijak dia akan buat satu je. So you buat satu titik, so you ada apa? You ada normal apa? AB lah sebab saya gabungkan. So saya ada weight apa? AB. Sebab saya gabungkan, saya jadikan dia satu sistem. Saya jadikan dia satu kotak besar. Satu titik je ke? Satu titik je ke? Satu titik je lah. Saya anggap dia satu besar, satu yang besar. Oh. Okay. And then saya ada external force. Okay, saya check. Apa yang saya tak ada? Saya tak ada friction. Kenapa tak ada friction? Because the word smooth. Saya tak ada apa? Saya keluarkan lembar jari ni. Okay, satu lagi adalah tension. Kenapa tak ada tension? Tak ada tali. So, cukuplah 5. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, cukup 5 and then my A is here. Okay, A ke sana. Betul tak? Alright, so saya buat table. Okay, buat table. Saya buat table. Forces. X, Y. So saya ada NAB, saya ada F, saya ada WAB. So my X adalah dekat and my A adalah dekat X. So this one become A, this one become 0 lah because it's only, the movement is only happen at X component. So this is positive X, positive Y, negative X, negative Y. No angle, so senang lah. So NA, 0, positive NAB. Force, F, 0. Weight, negative WAB. Okay. So F sama dengan MA. So saya boleh buat F sama dengan MA. Ni saya buat untuk komponen X lah. Komponen X, F equals to MA. Force dia bagi 200. Ni dia bagi force ni. Force magnitude is 200. M. M ni disebab saya gabung. So saya kena tambah lah. 10 plus 30. 10 plus 30 A. So saya dapat A. So 200 divided by 40. So I will get my answer is 5. S negative 2. Itu cara orang bijak lah. Dia, okay, dia tahu dia sapu, okay, satu kali. Okay, tetapi bijak-bijak dia pun nanti nombor B tu dia kena resolve. Okay, dan nombor B tu dia kena pecah lah. Okay, nombor B tu kenapa kena pecah? Because the question asks you to find force exerted by A on B.
Apa benda lah pula tu? Force exerted by A on B. What type of force yang exerted by A on B? Force 5 tu apa? Yang mana satu awak rasa? Weight ke? Normal ke? Friction ke? Tension ke? Atau lagi apa? External force. Sebab dia force. Force exerted by A on B. So what type of force we are talking about here? What type of force you nak kena cari? Normal. Yes, normal force. So force yang dia tengah cakap ni adalah N. Sebab dia kata exerted by A on B. So siapa tuan rumah? A ke B? Siapa tuan rumah? A ke B? Okay. A. On, okay. Apa beza NAB dengan NBA? Saya nak buat NAB ke NBA? Saya dah confused. Mana satu saya nak pakai? Saya nak pakai NAB ke NBA? Okay, mula-mula awak kata dia N. Okay, faham? Sebab dia exerted force yang dikenakan. Dikenakan. Okay, kita ada dua, NAB dengan NBA. That's why saya tanya, force siapa yang kenakan dia? Kena kat siapa? Siapa tuan rumah? Siapa yang kena? B. B, yes. Because the word on B. On. On me. Saya belanja. On me. So tuan rumah dia B lah. B. B is owner of the house. So saya cakap owner of the house dia akan dahulukan tetamu. So the one that we want to find actually NAB. So NAB ni yang mana? Maknanya NAB ni adalah force, daya force exerted by A. Force yang A kenakan ke atas B. So here. Ya, saya tunjuk dia punya ni. So ayat-ayat tu kena macam kena faham sikit. Okay. Ni pakai ke saya padam benda yang betul. Okay, B. A, B. Okay. So kalau untuk A, free body diagram untuk A, saya akan ada apa? Saya buat titik. Saya ada normal A. Saya akan ada weight A. Okay. Dan saya akan ada normal satu lagi sebab kita ada dua surface. So surface pertama yang ini. Floor, NAB. Surface kedua adalah ini. Okay, where is my NBA? Sebab owner of the house is A, so saya akan cari NBA. A duduk belakang, dia dahulukan tetamu. So saya nak cari NBA. Kat mana NBA saya? So NBA saya akan menuju ke sini sebab B yang kenakan dia. So sinilah. So NBA saya sini. So this is my NBA. Dia mesti masuk ke dalam rumah orang tu ni. A kan nak masuk dalam rumah A ni. Okay, kalau B pula, so saya akan ada NB, weight B. Okay, owner of the house is B. So saya nak cari NAB. B nampak ni. B adalah owner of the house, NAB. So maksudnya daya yang dikenakan oleh A to the B. To the B, pergi ke B. So here is my NAB. So NAB and NAB and NBA are same value. Magnitude dia sama. It's just that NBA to the right, so it's positive. NBA to the left, so it's negative. So this actually represent dan dia telah obey Newton third law. Faham tak? Okay, saya ulang balik Saya ada dua objek A and B are stick together. So for A and B, they have two normal. Dia akan ada dua normal force. Dia akan ada dua normal force ni. Dua-dua ni akan ada dua normal force. Okay, one due to the contact with the floor, with the surface of floor. So akan ada NA. This one is always you faham dah saya rasa ni. Okay, the new one adalah contact with the surface of B.
dia ada contact dengan permukaan B. So untuk permukaan B ni dia ada N. So kita tak akan labelkan dia NB, kita akan label dia 2 lah sebab B ke atas A. So kita akan buat BA. Kenapa buat BA? A ni dia punya owner of the house. So dia dahulukan tetamu. So kita buat BA. BA. Okay, so where is my NBA? So dia bertindak ke atas A. So dia push the A. So that's why my NBA here to the left. So but for B pula, NB is going up and WB going down. My N dia contact juga dengan A. Dia ada contact surface dengan A. Buat color apa? Color hijau. So dia ada contact dengan surface dan contact dengan surface yang ni pula. So dia A ni push dia. A push dia. So A push dia, so kita akan buat NAB. So that's why NAB adalah to the right. Okay, boleh? Boleh tak? Boleh, madam. Okay. Okay, so kita masuk kepada ni. Rezeki lah. Okay. So saya nak cari siapa tadi? So saya nak cari siapa tadi ni? NAB ke NBA? NAB. NAB sebab on B, on me ke atas. So B lah owner of the house. Dia yang nak belanja kita makan. So kita kena cari NAB. So NAB lah kita nak cari. So macam mana nak cari NAB? Saya dah lukis dekat sini. So tak perlu saya lukis lagi. NAB tadi adalah ini. NAB ni. Saya nak ini. Okay, so saya kena buatlah free body diagram. Saya dah buat dah free body diagram untuk kedua-duanya. So saya buat table untuk dia ni je lah. Saya tak perlulah buat table untuk ni. So saya buat table. Forces. XY. So saya ada NB, NAB, WB. Kenapa cikgu fokus kepada B? Sebab on B, ke atas B. B owner of the house. So dia host. So kita ada acceleration. Dia gerak ke mana acceleration tadi? Dia gerak ke kanan. Okay, so dia gerak ke kanan sini. Dia gerak ke sini lah. So maksudnya paksi X kosong. Okay, so kita masukkan nilai. So nilai saya ini kosong, positif NB, positif NAB, kosong. Yang ini W, kosong, negatif WB. So dari sini submission FX sama dengan NAB sama dengan MA. So NAB adalah apa tadi? NAB adalah nak cari. M, jangan ambil M semua. M ni M B lah sebab kita tengah refer kepada B, owner of the house B. So kita ambil berat B je. Berapa berat B tadi? 30. So kita ambil berat B 30. Acceleration ambil yang tadi 5. So 5. So you akan dapat jawapan dia adalah 150 Newton. So itu jawapan dia. Cikgu, Ya. kalau sebelum ni saya tak tahu itu yang normal, saya terus letak force boleh tak? You letak F saja. Ya. F apa? FAB ke FF ke apa ke you just F only? FB. FB kan. FB kan.
But F cannot because we have F here. Yang ni kan ada external force. Ni. Okay. So F ni, okay, kalau untuk A tadi, untuk A ni, saya ada satu saya tertinggal untuk A ni sebab dia ada tolak. Ada orang tolak dia dekat F. So untuk A ni, dia ada satu lagi F sini. Ni F. Dia tak touch B, so B tak ada. External force ni hanya dekat tempat yang dia sentuh. Dia sentuh orang A je. Dia sentuh box A only. So box B tak rasa force. So that's why I tak draw external force here. So kalau untuk case A ni, kalau you buat table X, Y, so you kena ada 1, 2, 3, 4 lah. Kena ada 4. NA, NBA, WA, F. So you kena ada ni lah. Submission F, yang ini MA, ini kosong. So kena selesaikan lah yang ni. So sebab you ada external force dekat touch A. Dia tak touch B. Tapi cikgu, dia akhir guna F equals to MA juga. Ya, dia akhirnya F equals to M. Untuk mana? Yang ini total ni. Ni Fx, Fy. Memang both akan MA tapi mass different lah. This one mass for B. This one is mass for A. So dia memenuhi second law ke? Yes, second law because it is moving. Because it has experienced acceleration. So this is Newton's second law. And also Newton third law. So dia ada dua lah, Newton first law and third law. Okay. Okay, boleh tak yang lain? Kalau dia nak tukar NBA, just tukar GSIM je lah. Bukan, kalau dia nak MBA, Kalau dia nak cari MBA. nilai sama je. Kalau soalan tanya, okay, dan ni awak dapat MAB kan? Dia kata, okay, cari nilai MBA. Senang je. NBA sama dengan negatif 150 Newton. Sama-sama. Sebab NAB positif, NBA negatif. Dia mesti sama. Dia tak boleh tak sama. Dia kena sama sebab dia melekat. Macam awak tolak dinding. Awak tolak dinding, force awak bagi 100. Dinding tolak awak pun dengan 100. That's why you tak bergerak. Dua-dua melawan dengan kadar level yang sama. Faham? Kalau benda tu gerak, dia dah bukan law ini kan? Okay, dia bergerak. Yes, dia bergerak. Okay, macam kes dinding tu tak bergerak. Yang ini dia bergerak tapi force yang melekatkan dia sama. So that's why dia boleh melekat. Kalau dia seorang kata kalau you dapat NAB 150, NBA is 300. So dia tak akan melekat sebab dia ada daya yang kuat nak ni. So dia tak boleh nak stick together lah. Dia tak akan dekat side by side. Dia akan tolak lagi jauh. Maknanya B ni terpaksa pergi further away lah sebab dia force dia terlalu kuat menolak. So A, katakanlah A 300. So B ni akan pergi jauh lah sebab dia dah dia menolak dia. So yang ni 150 je, yang ni 300. So dia dah menolak. So dia tak akan side by side. So untuk Newton third law, dia boleh sama ada dia tak bergerak ataupun dia bergerak. Boleh, dua-dua boleh. Cuma kalau you guna yang table ni, so NA, okay, kalau kita buat table ni kan, NA 0 positif NA. NBA akan jadi negatif NBA 0. WA 0 negatif WA. Force positif 0. So you punya formula yang ni, submission Fx akan jadi negatif NBA plus F equals to MA. Okay, so negatif NBA, force tadi 200. Mass ni betul, kita ambil A sahaja. Sebab yang ini kita just buat untuk A sahaja.
So kita akan make mass A sajalah iaitu 10. A tadi 5. So tengok awak akan dapat 200, yang ni bawa ke sana, so 200, yang ni tolak 50 lah kan. Sama dengan NBA. So awak akan dapat dalam kes ni NBA awak akan dapat 150 Newton. Okey. So tapi awak tengok balik gambar raja awak. So NBA awak ni kenapa awak dapat 150? Sebab awak dah resolve awal-awal dekat atas ni. Draw ni. Okey. Awak dah resolve awal-awal dia negatif. So that's why awak dapat positif. Tapi dia menuju ke mana? Ke kiri. So biar je tak apa sebab awak dah tunjukkan you resolve dekat sini. Untuk chapter 4, ada someone tanya kenapa tak letak negatif sebab kita dah resolve awal. Chapter 2 sahaja yang kita akan letak dia positif negatif kalau dia to the right to the left sebab kita tak resolve dia masa awal-awal tu. So nilai dia sama 150, ini pun 150. It's just that dia the opposite direction sahaja. Cuma kena be careful dekat wording tu. Saya takut awak salah ni klik benda. Contohnya dia suruh cari force exerted by A on B. Awak buat NBA. Itu kena be careful lah sebab different maksud berbeza-beza ya. So kalau soalan suruh cari force exerted by A on B. So maksudnya B. You lukis dekat atas B. Okay, boleh tak? Tak pernah. Boleh. Ni kita buat, sempat dia kita buat pasir kalau kita tengok nanti. Okay, soalan terakhir, number 10. 2 wooden block. So kita ada 2 wooden block, Q and R. Masses 2 kg. So kita ada 2 kg. So 2 kg, 1.5 kg respectively are on smooth table. A force 7 Newton act on the block Q so that the both block accelerate together. So dia ada acceleration. What is the horizontal force that Q exerted on R? Nampak tak perkataan tu? So saya nak tanya awak, saya nak cari NQR ke NRQ? NQR. NQR. Kenapa? Owner of the house on. On siapa? On R. So R is the one that nak belanja kita. R yang nak belanja sebab on R. R kata on R. So we want to find NQR. So ingat macam tu je lah. On siapa? Siapa owner dia? Siapa host dia? Host party tu siapa? R. Okay. So we want to make the R as our subject lah. So R ni lah yang you kena lukis free body diagram. So yang lain tu sebenarnya you tak kisah. So you buat R, fokus kat R. So saya buat titik. Okay, ada apa dekat R? Ada and R, itu antara floor lah ya. Antara surface of the floor with R. Okay, so saya ada apa? Saya ada NQR. Sebab apa? Q menolak R ke sini lah. So Q menolak R ke sini, NQR. So this is my NQR. Okay, saya check. Saya ada 5 forces. Saya ada normal, saya ada weight. Saya tak ada siapa? Saya tak ada friction. Kenapa tak ada friction? Sebab perkataan smooth. Saya tak ada external force. Kenapa tak ada external force? Tak ada siapa-siapa pegang R tu. No one is touch the the R. So I don't have external force. And then I don't have tension because tak ada tali kat situ. So this is the only forces acted dekat R. So ini je lah yang ada. Tapi kalau kat Q ada ni ada dia. Masalah sekarang soalan tak nak ni, soalan nak ni. Saya fokus kat dia je lah. Okay, so saya buat table. Buat table. Saya ada forces. Saya ada X, saya ada Y. So dia moving here. A is here. Dia suruh cari apa ni? N ya. Okay, so saya ada NR, saya ada NQR, saya ada WR. So who are equals to MA? So here is MA, here is 0. Okay, so saya masukkanlah NR saya 0, positif NR. NQR is positive NQR, 0. This one 0, negative WR.
Okay, so submission Fx sama dengan NQR equals to MA. So actually dia sama dengan MA. M ni refer kepada R ya, bukan semua R saja. So 1.5 A. I don't know A. So saya tak boleh buat lah. I don't know A. Okay. FY, perlu ke buat FY? Tak perlu sebenarnya sebab you menjumpai NR sahaja. Soalan tak minta apa NR. Okay, nak buat boleh. Tak nak buat pun tak apa. Kata kalau awak rajin, cikgu saya nak buat juga untuk FY. Okay, buat untuk FY 0. So you akan dapat weight mg lah. So 1.5 darab 9.81. Jangan letak negatif saya tak letak negatif. So 1.5 darab 9.81. So saya dapat 14.72 Newton. Okay. So this one dah settle. This one start lah. NQR. This one make it as first equation. So kita akan start dekat situ. So bila ada two unknown means that you need to have another equation. So kalau ada dua unknown kena ada dua equation. Kalau ada tiga unknown kena ada tiga equation. Macam tu lah cerita dia. Okay, so saya nak kena buat apa? So saya ada satu lagi. Okay, ada cara lagi senang. Kita dah bijak kan? So kita buat yang mana? Janganlah buat Q. You buat dia jadi satu sistem. You jadikan dia satu blok yang besar. So you jadikan dia satu blok yang besar. So dia akan ada, yang ni awak buat R yang ni R. Yang ini adalah Q plus R. So saya ada NQR, weight QR, F. So A ke sini. Blok ni, blok ni. Mana sini hilang kat dia. Dia nak keluar je. Okay. Saya gabungkan, dia jadi satu sistem. So NQR. So NQR, weight QR, F saja. Kenapa tak ada friction? Sebab smooth. Kenapa tak ada tension? Sebab tak ada tali. So cukup tak 5? 1, 2, 3, 4, 5. Dah cukup. Saya dah question dah semua tu. Okay. Lepas tu buat apa? Kalau tak nak buat table, kalau tak nak buat table pun boleh. Tak apalah, kita dah biasa buat table. Kita buat table. Sebab saya nak cari A. Sebab saya tak ada A sekarang ni. Saya tak tahu A apa. So saya buat table tu pindah. So saya buat table. Saya nak cari forces XY. So ini NQR, F, WQR. Okay. Ini adalah F, MA0. So NQR saya kosong tambah NQR. F saya F lah 0, ini 0 negatif WQR. So saya akan fokus dekat ini. Sebab apa saya fokus kat sini? Sebab saya nak cari A. So submission Fx sama dengan F equals to MA. Force, ada tak dia bagi force? Ada 7 ni, 7 Newton. So saya ada force 7. Saya ada force 7 sama dengan mass. Mass ni kena tambah lah. 2 tambah 1.5 lah. 2 tambah 1.5 A. So I will get my A. So 7 bahagi 2 tambah 1.5. So I will get the value is 2. 2. So saya dapat 2. Betul ke 2 ni? 2 Senang aja 2 je. Okay. So masukkan dia dalam ni. So saya subkan dia. So sub 2 apa pula? Sub 2 pula. Sub A into 1. So NQR sama dengan 1.52. So saya dapat 1.5 times 2. 3. So jawapan saya 3 ms. ms pula 3 Newton. Betul ke 3? Saya tak tahu jawapan dia. Betul. Betul. Saya tak apa tahu jawapan. Kalau salah cakap salah tau. Jangan diam je, cakap. Sebab saya memang tak hafal jawapan.
je apa salah. Cikkan dia lah. So ini jawapan dia. Padam. So ni soalan dia. Mana? Okay. Okay, boleh tak? Ya, memang. Boleh madam. Boleh, ha? Macam biasa boleh. Macam biasa lah, boleh bagi ni, merepek buat. Okay, so kita tengok, ada masa sikit, kita tengok tahun lepas lah soalan ni macam mana. Tahun lepas tu duduk kat mana sini Ha ni. 19, 2020. Ni tahun lepas ni, nombor 4. Lima je markah dia. 5. Okay. Figure 4, kita besarkan. Figure 4 show a 40 kg cupboard. Oh, amari lah ni. Cupboard being pulled up along a rough incline. So ada rough lah, ada friction. Incline plane 30 degree to the horizontal of light rope. Ada tali. The cupboard move with constant velocity. So A kosong lah. So ini Newton first law lah. Ini Newton first law. Newton first law. The coefficient of kinetic friction between the cupboard and the inclined plane is 0.5. So awak nampak tak? Ada tak? Dia kata perkataan friction tapi tak ada force. So ini bukan F ya, ini mu. That's why saya kata ramai yang akan confuse dekat situ. Dia okay, satu lagi senang je awak tengok unit. Cikgu tak ada Newton. Kalau tak ada unit maksudnya itu adalah mu, coefficient yang formula dia ni F equals to mu n. So mu equals to F over n. Dia tak ada unit sebab Newton potong. So that's why dia tak ada unit. Nama dia coefficient of friction. Draw the free body diagram, 2 markah. Lukis free body diagram je, 2 markah. Okay, so kita lukis free body diagram. So macam mana nak lukis free body diagram? So mula pertama sekali kita lukis apa? Kita lukis incline plane. So nombor 4A. So saya lukis incline plane. Saya buat dot. Lepas tu ada apa? Ada weight ke bawah. Ada normal perpendicular. Ada tali, ada tension. Ada apa lagi? Ada friction, dia bergerak ke atas. Dia ada V tapi A kosong So dia ada friction. Okay, siapa je yang tak ada external force? Keluar 5 jari, cukup tak? 1, 2, 3, 4, 5. Tak ada. Yes, angle. So angle saya guna color lain. 30 duduk kat bucu, kita tak ambil yang bucu, kita ambil yang sini. So kita letak 60. 2 markah. Jamnya 2 markah. Banyak force ni 2 markah je dia bagi awak. So maknanya markah dekat force je So 4 betul, 2 markah. So 1 salah, 1. Lebih salah daripada 2, kosong. Jam lah markah dia. Okay, number B. Determine the magnitude of frictional force. Dia minta F kecil tu. Magnitude and tension. Oh, ada 2. F dengan T dia suruh cari untuk cupboard tu. So jangan panik, awak dah tahu dah. Lepas lukis free body diagram, buat apa? Table.
buat table. Paksi X, paksi Y, forces. Ada N, ada friction, ada weight, ada tension. Okay, lepas tu siapa yang sama dengan MA? Yang sama dengan MA, kita tak label lah axis lagi. So kita label axis dululah. So kat mana arah gerakan dia? Ke sana. So siapa yang sama arah gerakan dia akan jadi positif X terbalik, negatif X perpendicular, positif Y ke bawah dia negatif Y. So dalam kes awak ni MA awak adalah dekat paksi X. Tetapi constant velocity. So A adalah kosong. So kosong. Sebab dia adalah Newton first law. N kosong, positif N. Friction kosong, negatif. Apa pula salah. Friction duduk dekat positif X. So negatif kosong. Weight, tengok weight ni. Dia ni duduk tengah-tengah. Dia ni tak ada dia ni suka pergi mengorang. Dia pergi mengorang ni, dia pergi mengorang ni. Dia suka je dia masuk mengorang. Okay, so dia akan duduk kat negatif. Buat dulu negatif. So W cos 60, W sin 60. Tension duduk dekat positif kosong. Okay, dah settle tu, apa you nak kena buat? You kenalah buat dia punya calculation, kira. So saya buat kat sini lah ya. So submission Fx sama dengan negatif F tolak W cos 60 tolak T sama dengan tambah T sama dengan kosong. Friction nak cari weight. Berapa mass dia tadi? Kak buat tu berapa? 40. 9.81 cos 60 tambah T sama dengan kosong. So ada dua unknown. Apa saya cakap kalau ada dua unknown? Mesti ada dua equation kena terbitkan. So kita kena terbitkan dua equation lah. So satu lagi kita guna paksi Y, submission Fy sama dengan N tolak W sin 60 equals to 0. So N equals to mg lah. So mg 40 9.81 sin 60. So saya akan dapat nilai N 40 darab 9.81 sin 60. So saya akan dapat 339.83 Newton. Betul tak? Okey, betul. Okey, tapi tak menyelesaikan masalah. Tak ada N pun kat sini cikgu, tak ada N. Macam mana ni? Macam mana tu? Apa yang kita tak pakai lagi? Yang coefficient force tu, coefficient friction. Yes, kita tak pakai mu ni lagi, coefficient. So we know that F equals to mu N. Ni F equals to mu N. So saya boleh cari friction first. So friction equals to mu N. So mu they already give you berapa tadi? 0.5. And N here, this is your N, the one that you get tadi, 83. So you can find the F here. So 0.5 times 339.83. So I will get my answer 169.62. 169.62 Newton. So saya dah jumpa my frictional force. So boleh tak substitute here? Boleh. So I can get my tension. So therefore you subs F into 1. So negative 692 plus 49.81 cos 60 plus T equals to 0. So saya selesaikan yang ni dululah. So T tu biar je. So negative 169.92 minus, ni kena buka kurungan lah, banyak ni. So 40 times 9.81 cos 60 tutup sebab dua kali kurungan saya buat sama dengan, so I get my answer negative, bring bawa ke sana, so jadi positif 366.12 kan.
Newton. So the question asks you to find tadi apa? Dia suruh cari ni, bukan, salah. Dia suruh cari apa tadi? Dia suruh cari friction dengan ni. So this is my answer lah. So berapa markah tu? Kejamnya saya rasa ni. 3 je. Punyalah banyak kita buat 3 markah je. 3 markah. Markah dia sikit. Jadi janganlah awak nak tulis banyak-banyak sangat. Okey, kalau ikutkan markah dia kat mana ni? Ni 2 markah tadilah, 2 markah. Maknanya 1 salah, 1. Salah 2, kosong. Okey, table ni tak ada markah. Tapi dia akan bagi markah awak 3 markah ni. 1 sebab jawapan unit 1, jawapan unit 1. So, 1 lagi markah dia bagi kat mana? Ya Allah, kejamnya. 1 lagi markah dia bagi dekat ni lah. Pengiraan awak ni, gantian ni betul ke tak? Yang ni betul ni gantian, saya tak tahulah. Kalau saya bagi dia table ni, saya tengok gantian ni betul tak awak masuk nilai gantian. So 3 markah. Boleh tak? Boleh tak cerita ni? Boleh. Boleh. Okay. Alright, so apa yang boleh buat sekarang ni? Benda saya kena bawa ni, kat mana awak ni sini. Okay, so tolonglah buat pasir. Pasir kena buat. Tengok kan